Program Jualan Keluarga Malaysia PJKM berjaya dilaksanakan di semua 222 kawasan Parlimen seluruh negara termasuk kawasan pembangkang. Ia meliputi 1,702 lokasi dengan purata 7 lokasi bagi setiap kawasan Parlimen. Ya, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Alexander Nantalingi berkata seramai 2.79 juta pengunjung direkodkan. Selain hasil jualan mencecah 54.54 juta ringgit sejak dilancarkan pada 2 Disember lepas. Sepanjang program itu, pelbagai barangan keperluan harian dijual pada harga istimewa sehingga 20% lebih murah berbanding harga pasaran setempat. Antaranya ayam segar, telur ayam, minyak masak, gula, tepung serta sayur-sayuran. Menerusi kenyataan, Datuk Seri Alexander berkata perancangan awal pelaksanaan PJKM adalah sehingga 31 Mac sahaja. Bagaimanapun, atas permintaan ramai, Perdana Menteri bersetuju supaya PJKM dilanjutkan sehingga bulan depan. PJKM merupakan usaha kerajaan membantu meringankan beban kos sara hidup rakyat dan mendapat sambutan menggalakkan daripada orang ramai. Selain penglibatan agensi kerajaan, program turut disokong 240 rakan strategik daripada pemain industri peruncitan terdiri daripada pasar raya besar, pembekal dan pemborong.